Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Tuan-tuan dan puan-puan, paling best dalam dunia apabila kita rasa panas dan tiba-tiba hujan. Sebab itu aku gembira sekarang ini hujan sedang kuat berlaku. Tuan-tuan dan puan-puan, ada orang kata, pakcik jiran rumah sebelah kepada nenek, kepada kawan nenek saya, kata, hujan itu hujan rahmat, tuan-tuan dan puan-puan, membawa rahmat. Betul lah juga, tapi kalau sampai banjir, susah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya Tuhan tak akan bagi ujian lebih daripada apa yang kita boleh tanggung. Kan? Okey, tuan-tuan dan puan-puan, masih lagi hangat di pasaran cerita tentang Rafizi dan juga Dato' Sri Najib Tun Razak. Najib Tun Razak beri jawapan, Rafizi bagi jawapan lagi. Rafizi bagi pantun, Najib Razak bagi sajak. Rafizi bagi syair, Najib bagi gurindam. Last-last Anwar Ibrahim bagi apa? Nasi lemak Pak Abu. Tuan-tuan dan puan-puan, janganlah serius sangat. Kita kena gembira di bulan yang mulia ini untuk orang-orang yang beragama Islam yang berpuasa. Kamu yang puasa itu janganlah stres sangat, kan? Saya tak puasa. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, terbaru daripada Datuk Sri Rafizi pula. Belum lagi. Tak apalah, kita doakan dia saja supaya dia jadi Datuk Sri Rafizi Ramli. Baru langam ada lawan. Tuan-tuan dan puan-puan, Rafizi menjawab pantun Najib sekali lagi. Rafizi menulis, selaku Menteri Kewangan, Najib cuai jaga pelaburan rakyat. Di dalam artikel ini yang dikeluarkan, diterbitkan di dalam syahbudin.com.net, Rafizi Ramli berjaya membongkar, mendedahkan dengan bukti sekali dengan akta, sekali dengan undang-undang dan perundangan. Ini bukan sekadar cakap kedai kopi. Maksudnya apa jawaban daripada Najib itu? Rafizi berjaya jawab dengan fakta, dengan aktanya sekali. Dengan undang-undangnya sekali, tak cakap kedai kopi, tuan-tuan dan puan-puan. Kerana itu kamu jangan skip, kerana ada maklumat yang sangat penting yang saya akan bacakan. Tuan-tuan dan puan-puan, Rafizi Ramli menulis, selepas beliau mendedahkan bagaimana Sapura telah membayar sebanyak 983 juta ringgit kepada pengarah eksekutif sepanjang Datuk Seri Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri, dia pula cuba mencuci tangan dengan memberi alasan bahawa Perdana Menteri atau Menteri Kewangan tidak ada kuasa dalam urusan syarikat swasta. Itu alasan Datuk Seri Najib Tun Razak. Alih-alih, Rafizi Ramli menjawab pantun itu dengan jawapan paling padu, paling mantap. Tuan-tuan dan puan-puan, katanya Sapura hanya menjadi sebuah syarikat berkaitan kerajaan GLC pada tahun 2019. Oleh itu, dia tiada kuasa untuk campur tangan walaupun keputusan-keputusan Sapura membayar sedemikian rupa kepada pengarah eksekutif merugikan pelaburan PNB sebagai pemegang saham minoriti. Sebagai Menteri Kewangan pada ketika itu, menurut Rafizi Ramli, berhubung isu kewangan Sapura secara keseluruhannya, Datuk Seri Najib Tun Razak mempunyai dua tanggungjawab dan tugasan yang jelas. Nombor satu, tuan-tuan dan puan-puan, untuk memastikan pasaran modal negara iaitu pasaran saham berkembang sihat dan berupaya menarik minat pelabur dalam dan luar negara, baik dari kalangan pelabur institusi atau pelaburan perseorangan. Nombor dua, tuan-tuan dan puan-puan, untuk memastikan pelaburan di dalam PNB di dalam Sapura dan transaksi kewangan Sapura dengan badan korporat lain yang berkepentingan rakyat seperti bank-bank, Petronas dan lain-lain memberikan nilai pulangan terbaik kepada rakyat. Seterusnya, Rafizi menulis, tugas mengawal selia pasaran modal, itu tajuknya.
Keupayaan pasaran modal negara seperti yang dikendalikan oleh Bursa Malaysia menarik pelabur bergantung kepada kepercayaan pelabur bahawa hak dan kepentingan mereka dilindungi, tuan-tuan dan puan-puan. Sebahagian besar pelabur dari dalam dan luar negara akan menjadi pemegang saham minoriti dalam syarikat-syarikat di pasaran negara, pasaran saham negara. Sekiranya kerajaan dan badan yang mengawal selia pasaran modal tidak memastikan hak pemegang saham minoriti juga dijaga, mudahlah syarikat-syarikat mengambil wang dari pelabur awam dan seterusnya membelanjakan wang itu seolah-olah keseluruhan dana itu dari poket mereka. Sedangkan hanya 40% dari pemegang saham majority, selebihnya dari pemegang-pemegang saham minority. Untuk memastikan pemegang saham majority tidak boleh membelanjakan wang syarikat dengan sehingga berlaku tidak adil kepada pemegang saham minority, ada dua peruntukan undang-undang yang digubal, yaitu, nah ini dia tuan-tuan dan puan, adakah Datuk Seri Najib Tun Razak tak tahu tentang benda ni? Dia kan Perdana Menteri. Mustahil dia tak tahu. Saya tak setuju. Saya pasti dia tahu, tapi dia ada alasan yang lain mengapa tidak terjadi. Saya yakin dengan Datuk Seri Najib Tun Razak. Nombor 1, Akta Syarikat 2016. Nombor 2, Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007. Dalam kedua-dua akta ini, kuasa dan tanggungjawab diperuntukkan khusus kepada Menteri Keuangan untuk memastikan hak pemegang saham minoriti terjaga demi menjamin perkembangan sihat pasaran modal negara. Siapa Menteri Keuangan pada waktu itu? Pakcik sebelah rumah kepada bapa, kepada pakcik, nenek. Tak tahulah, saya pun tidak tahu. Kamu jawablah, kamu jawab. Siapa Menteri Keuangan waktu itu ya? Selain dari kuasa khusus kepada Menteri Keuangan untuk melindungi hak pemegang saham minoriti, akta-akta ini juga memperuntukkan keadaan-keadaan seorang pemegang saham minoriti dikira telah dianiaya oleh pemegang saham majoriti. Contohnya, penyalahgunaan harta syarikat oleh pemegang saham majoriti. Kedua, keuntungan dialihkan dan dibayar kepada pemegang saham majoriti sehingga menidakkan bayaran dividen kepada pemegang saham minoriti. Seterusnya, kegagalan membayar dividen yang secukupnya kepada pemegang saham minoriti. Dalam isu pembayaran sebanyak 983 juta ringgit kepada pengarah eksekutif yang mewakili pemegang saham majoriti dalam keadaan kepentingan pemegang saham minoriti terabai, alasan bahwa keputusan-keputusan itu adalah hak syarikat swasta semata-mata adalah alasan kurang cerdik dari Datuk Seri Najib Tun Razak. Sekali dengan aktanya diberitahu, sekali dengan akta-akta telah disertakan oleh Rafizi Ramli. Sapura bukanlah syarikat swasta biasa. Ia adalah syarikat awam yang mengambil wang dari rakyat biasa menjadi pemegang saham minoriti. Tindak tanduknya tertakluk kepada akta-akta tertentu untuk menjaga kepentingan awam yang menjadi pemegang saham minoriti. Sebagai Menteri Keuangan yang bertanggungjawab mengawal selia pasaran modal dan melindungi hak rakyat biasa yang menjadi pemegang saham minoriti, Najib telah cuai sehingga menyebabkan sedemikian bayaran kepada pengarah eksekutif, sedangkan dia ada kuasa untuk memperbetulkan keadaan di bawah akta-akta tertentu. Tuan-tuan dan puan-puan, demikian adalah laporan bahagian pertama. Saya akan bacakan laporan bahagian yang kedua. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Apalagi ya, komen banyak-banyak. Tekan butang notifikasi. Denyut nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Hujan makin kuat, suara saya makin tak kedengaran. Kita jumpa lagi pada berita akan datang. Pergilah sembahyang tarawih. Bye-bye.